Okey. Kita dah buat SC keliling untuk last row tadi. Bila dah buat, kita matikan. Okey. Last row ni kita dapat 6 last stitch. Okey. Kita matikan. Kita potong. Dan seperti biasa, ni jahit soalan. Okey. Bagi sembab soalan. So, kita dapat bentuk macam ni. Okey. Macam fat bottom bag kan. So, sekarang masukkan case lock tu. Bucu ni di belah tepi. Okey. Masukkan case lock. Okey. Masukkan mulut case lock ni dan jahit. Okey. Okey. Mulut dia kecil sangat, kita susah nak bagi dia masuk. Okey, dia rapat macam tu kan. Kita jahit daripada tepi. Okey, jahit keliling ya, pakai jarum biasa. Kita tutup. So dia dapat dalam bentuk macam fat bottom bag. Okay. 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 Nanti saya tunjuk cara dia. Macam mana nak jahit. Okay.